yang budak kita duduk sebelah kami. Satu depan, satu belakang. Baru sampai dia cab. Oh. Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. Dah betul? Dah. Itu je apa? Okey, berakhir perjalanan kami di Krabi. Kita breakfast dulu sebelum balik ke Malaysia. So next kita travel daripada Krabi ke Hat Yai, lepas ke border, dan masuk balik Malaysia, balik ke Ipoh. Okey, jom. Sekarang kita dekat sekolah otters di Sadau. Selepas perjalanan about 4 jam dari Krabi ke Sadau. Okay, kita sekolah di sini. Lin, Naik. Naik. Oh, pulak dah. terperan. Dah. Muka tak tahan lah. Naik kereta. Boleh lah. Tak boleh. Dah. Tak ramai dah. Biar kita ikut. Overtime fee, so memang ada lah. Tu overtime fees. Overtime fee kau mana? Overtime fee 25 sampai 12 sampai 13. Yang mana? RM10 kat tu. Okey sikit. Itu 100. Satu RM12. Sama. 13.